Sukma Sarawak 2024 dimulakan dengan acara bola sepak lelaki. Jurulatih Johor Sanz Zabalos Gonzalo gembira dengan kejayaan tiga mata diraih pasukannya selepas menewaskan juara bertahan Terengganu 1-0 dalam aksi pembukaan kumpulan B. Gol tunggal perlawanan dijaringkan Ahmad Aisyah Hadi Muhammad Sapri pada minit ke-59. The first half, the people has a lot of energy, then the other team is pressing higher in better condition, then we take a little bit less risk. Now in the second, we could manage a little bit better, and yeah, like I said, luckily we scored the goal, we were more comfortable. Jurulatih Terengganu, Subri Sulong, akui nasib tidak menyebelahi pasukannya meskipun memiliki banyak peluang. Tapi apapun, saya ucap terima kasih kepada player saya kerana dapat bermain, orang kata, yang satu prestasi yang menakjubkan hari ini.